Kita pun dia punya siap cagin dia. Sekejap. Kadang dia happily tak dijawab. Apa mak kau ni? Block of iron. Okay. NPC. Rudin, bila was? Oh, kalau masuk dia tak ada beritahu pun. Haa. Come. Apa kau? Kau macam ni? Ah, pergi. Ah, spiran. Apa ni? Set skin tak boleh. Oh, jangga. Oh, alamak. Mana set skin? Tak ada set skin lagi. Kita tak tambah lagi. Apa ni? Yeay. A bag yang much more powerful! Dia ada bag kat sini. Ami tolong! Nek! Ah, okay, dah tidur. Tidur. Tak ada katil. Ah, tadi aku pergi depan. Village kan ada. Tak, dia dah lari. Dia jauh daripada village. Mati je. Nak skin. Kita orang skin. Pula info aku dah penimpal lah ni. Sini kita buat bisnes. Bagaimana dulu? Online. Tak ada, kita orang tak selat pun. Kenapa lah aku pergi dari air aku ke air? Nah, pukul lagi vampir, vampir tak nak kasi. Bagi balik! No! Ini bukan speed lah dulu. Jangan dulu. Dulu jaga dulu, Syafiq tak ada pool dulu. Kau nak balik mana? Tak ada man. Alamak, macam dia tergerak lah. Tapi tak skin set dia memang keluar, kenapa? Bagi mana level CP? Vampir tak skin set pun, tapi dia tetap keluar. Haa, CP ada ni. Dalam dia ada katak kan? Ada. Hey. Ada ni. Oh, vampir. Yalah, CP apa tu budak yang sengkok mengemenangi. Take off that, you know. Char. Dah tekan F5. Oi. Aduh. I don't have shield. Wait, I should use Exa. Kiri diam saja. Oh tu. Sapling baru. Ada. Belah sana dia jumpa. Oh. Pokok paya bakau. Paya bakau? Haa. Mangrove swamp. Paya bakau. Ni root. Ni punya root lah, bukan kayu dia. Haa. Kayu dia dalam ni. Haa, dia ada haa tu. Oh. Ni kan boleh tanam dalam air. Sekejap. Oh. Bagi satu. Nah, atas. Ayuh. Siapa tu gelak? Nah. Oh, okay. Ayuh mana air? Haa, situ. Letak situ, lepas tu bone meal. Haa. Oh, ada lagi tinggi ya? Oh, ada ni. Yang kau pagi ni apa? Creeper. Baru nak kau. Wow. Aduh, hilang, man. Kau
Kau tak jadi nak tidur. Tak jadi nak tidur. Ada creeper datang. Betul datang tu. Ah, sweet. Aku tak kena kau ni. Dah, dah reset ni. Dah reset dengan ni. Dengan angka. Bunuh dia. Tak ni, satu benda yang kecil. Sini tak ada satu pun apa tu kayu ni. Ada pun satu tree kan tu. Satu apa benda lah kau punya spawn. In Japan dalam 1944. Here come the tree. Alright, ready? Long live the king. King Shrek! The great. Yeah. Jangan tipi dengan Nurul tak? Temang main. Tak apa. Tak apa. You support race. Hey baby, tidak! Dia tinggal! Baby, bukan nak kutip lagi, baby. Baby, tinggalkan Mika. Mika jawab satu. Dengar tu ada orang memessage. Baby jealous. Kerja ni, kerja. Kerja, main banyak lagi. Nuru, pasang tester persiap hari ni. Hah? Yang ambil tester persiap. Ingat lagi kau Mika ada bulu-bulu dari Sri lah. Masuk main, masuk balas. Lepas tu Ben. Siapa tak tulis ni? Dia kata imagine bangun pagi buka gosok Discord gigi. Palace is launching. Baru tak gosok gigi lu. Biasalah. Dia malas gosok gigi. Dia tak buat apa-apa kan? Nak bunuh. Jangan. Main hidung tersumbat. Ada ton tu se. Mika. Apa ibu? Mika tahu pun. Tak tolong pun. Mika satu. Nuru tak esok mana tu? Tak esok. Oh, okey. Nuru tak. Baby, nyawa Mika separuh ni. Baby, sekali pukul ni. You spin my mana pilih je. Eh, baby. Yui. Pada buku. Lah hilang. Loh, rukia. Woi, apa jadi? Okay. Ada pillager kat enter. Di belah sana jom. Eh sabarlah tunggu Mika. Baby, cuba tengok apa, ada apa kat bawah. Baby, cuba tengok ada apa kat bawah. Ada apa? Tengok. Kesian Baby di bawah. Woi. Alah, Baby pergi buat topi. Baby, mana ya Mika? Cakap sekarang. Tadi kau boleh buat laptop dulu. Boleh. Kelam mati video.
Dia kan pakai dia kan macam dia media. Tapi itulah pun buat balik charger. Allah. Eh, lah. Tadi saya dah buat yang tu gila. Tak ada kira tu. Sudah. Pasal dia kumpul budak ini rilah. Also, ingat kalau mati kat dada, barang takkan dapat balik. Dia pindah sebelah cuba sebab CP kehilangan semua barang diamond. Let's go. Menangis untuk aku tak join semua ni. Penat out. Oh, the bestie kan. Takut. Yeay. Sebastian. Go sibuk go sibuk go cok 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 cok. Apa ya cok? Tapi itu pun go CP. Eh kau tengok mak aku nak jadi. Kau balik tak tengok dah penuh. Baik duit kau sekarang. Makcik, tengok nak makcik tak bagi duit dekat saya. Apa ni makcik? Makcik kena jual. Aduh sakit makcik. Makcik kena mahal makcik. Apa ni pak? Ni sepupu dia ke? Ni sepupu dia ke? Makcik, makcik kena beritahu saya makcik. Bagi saya duit anak makcik. Biasa saya cuci, saya takkan cari depan ni. Saya akan bunuh dia. Bagilah duit makcik. Aduh sakit makcik. Makcik, makcik nak ni makcik? Makcik nak ni kan? Makcik suka guna kan? Makcik suka bunyi macam taik kan? Makcik tunggu sini, saya datang balik jari. Nerotalah satu geng kejar dulu. Dia suka ni. Tadi dia tiga orang. Hanya geng-geng yang paling kuat tau. Nampak ni? Nampak ni? Tapi nampak apa ni? Nampak gold. Nampak gold kan? Anak kan? Si anak kan? Eh, senang. Bagi aku duit lang. Aku bagi yang gold. Senang. Okey, anak susah payah kan? Okey, bagi aku mahal aku ambil gold ni. Okey. Bagi aku mahal aku ambil gold. Bagi aku mahal. Ambil gold. Okey, makcik. Makcik nak makcik? Makcik nak. Oh, dia setuju makcik tengok anak makcik anggut ni. Nampak tak makcik? Makcik jangan asyik pasal kat saya makcik. Faham ni? Makcik, bagilah duit anak makcik kat saya makcik. Jangan risau makcik, saya janji. Ini siapa ni? Makcik jangan risau makcik. Tengok, tapi dia setuju dia nodding lah. Okey makcik. Makcik bagi, bagi duit anak makcik kat saya. Saya jangan tekan, jangan hantar. Apa? Ada baby. Tuh. Ya. Baby. Ya. Screenshot. Spam. Screenshot. Pukul dia. Pukul dia. Hey, hayat aku ah. Hayat ada yang tahu aku ah. Eh, yuk. Jangan pukul lah CP. Hayat ayam ni kau. Tolak. Budak tak tiba menang, ya Allah kesiannya. Tak ada. Tak ada backpack, kalau ada backpack kan bagus. Tak simpin nak balik rumah, stretch home. Masya Allah. Ya, di belakang dia, tu dia. Tu dia, dekat sini, dekat sini. Let's go! Blaze, ya, kenapa? Kena lava kat bawah. Oh, kau nampak CP kan? Okay, datang kat CP tu cepat. Oh, CP kena CP kena log in, tunggu 5 second. Jadi tau. Okay, CP masuk. Cepat CP.
Alright, hari ni hari last CP main kat semua ni tau. Okay, bye bye CP tayang apa semua. Selamat tinggal. Okay, bye bye. Aduh, CP dah tak ada barang. CP terlanjur. Macam mana ni CPT? Oh, oh, dia datang. Red, dah bukan. Oh, dah ada shaker. Oh. Hati-hati. Ya, Pat. Minta apa? Hati-hati. Hati-hati. Break! Hati-hati. Ayuh. CP, CP, kau buat apa CP? Alah, aku duduk diam, dia takkan dampak aku. Yes, dia tak talk. CP. Oh, belum record. Yeay. Dia kejar aku. Ayuh. Tak kerja baby. Dari serak tu, serak, serak ibati gula. Dalam. Kita tahu dia pandai, pandai. Tembakan tu biar share pun paling dalam. Oh, oh, share tak dalam. Dinding pun tak dalam. Oh, dapat. Kena dapat. Entah kena lawan full armor. Nak lawan ni, lawan lah. Tantarantai. Alamak. Lek, lek, lek. Eh, tunggu CP. Oh, lah, CP yang lupa. Weh, CP, CP. CP. Aku AFK sekejap eh. Lepas tu, daripada pukul 3, daripada pukul 3 sampai pukul 4 setengah. Mana foto? CP. Mana lah, aku tahu bahawa kita putar ni. Jom, jom, jom. Gali, gali, gali. Gali, goblok terpandang, terpandang, terpandang. Ah, dah. Oh, pergi, pergi. Tak. Sini nak dapatkan bow. Okey, dapat bow. Slash hole. Kita dapat ya. Sini basement ni. Apa lagi? Boleh tak bagi dia job on? No man, I serang! Serang! CP, nanti kau terbang jauh CP. Nah, kau terbang jauh, nanti kau terbang jauh CP. Ada lagi satu. Mana kat mana? Tidak ada tembak. Tidak. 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 Eh, siapa yang tembak? Tidak. Tidak. Oh, tak ada lagi. Ada lagi dah. Ada, ada, ada ni kat aku ni. Oh. Apa lagi yang camping? Lupa tipe ada Ender Dreamer punya farm. Ender Dreamer pula dah. Ender Dreamer? Ender Dreamer? Ender Dreamer? Ender Dreamer? Go, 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 go. Memang lah kita semua ni bro. Bro cik. Eh, tumpang ke happy juga. Cik man. Cik man saya punya. Siapa dapat? Okay, semua bunuh SS. Serang, serang, serang. Kita penat-penat buat dia dapat achievement gitu je sini kau. Secret teknik. Oh no. Ya. Tak ada. Bakar barang ni, bakar barang ni. Slash TPA here SS. Tu awal ni ambil luar TP tak apa. Tapi pula dah. Daki. Lepas tu SS, lepas tu baru CP. Goblok budak. CP nak jadi generation. SS, ambil lu. CP ambil generation. Ambil. Headshot. Okay, okay, okay. Bagilah, bagilah. Sini. Lepas tu CP pasal SS. Ah, silap. Mana? Let's go lah. Tak ada siapa pun. Eh. Alamak. Masuk, masuk. Masuk.
baik. Mati aku, mati aku, mati aku. TPA, WhatsApp. Nah, maybe. Yes. Oh, tadi saya balik, tadi balik. Okay, sudah. I got some Sydney. Let's go. Ah, Sydney. Ayo. Okay, IC system was so black. Welcome to my hometown. Yeah. Lama tak pakai skin. The guns begins. Wei, mati kau. Mana hai tadi? Orang kan. Turun. Musik. Guys, skin set. Bodoh dekat sini jugaklah dia nak datang. Pi sudah selamat tu. Tak selamat si tu robot. Hei. Si tu kan. Flashback lah, cepat-cepat. Tak boleh. Tiga heart lagi. Tiga heart lagi. Masuk ni mati. Dia pakai apa? Iron block. Iron block. Letak iron block kat bawah. Satu, satu, satu. Lepas tu ni ya. Okay. Satu iron block kat bawah, satu iron block kat atas. Aku nampak terbang tadi. Dah dulu daripada buat benda tu, betul lebih buat benda berfaedah. Betul lebih dengan farm ni. Tak ada duit now, duit now tak ada. Gambar eh, gambar eh. Ya, jumpa di dat lagi lah. Sekejap. Woo, pala otak dia. Tolong, someone please. Nuru mati ke? Mana? Tolong. Kai, tolong Kai. Mati oi. Please Kai. Oh, mati aku. Bang Aziz tolong. Kai jangan tengok oi. Kai. Tolong. Nuru. Kempikat. Eh salah. Oh lama. Kai tolong Kai. Ui bullet. Tembus blok. Ini tak guna. Ui sakitnya. Kau akan ku sebat sampai mati. Soalannya, adakah saya belajar outpost ini berada dekat bayam mana tu bayam dekat bayam tiger ada kan? Ada baru ni bahasa emosi jadi emosi emot jadi jauh ya aku dah buat emosi ni. Mana-mana lagi? Tak boleh. Yes, nice to meet you. Twitter, video TikTok. Ni dia tunjuklah video sintas yang muncul kan.
Lepas tu pasti Fimo nak like eh, tengok dah kena ban. Allah. Tengok ni CP. Ya, kenapa? Boleh dia tengok vampi eh. Apa? Yuk. Dia dah mandang je. Vampi bunuh member dia. Oh ya lah, tadi. I got the high ground, baby. Woo! Dari belakang jump. Kamu gak bisa menentangku yang tidur. Lah, kok berubah? Eh, lelah. Lah, salah orang jump. Wow. Hi. Siapa kata lek menyerah? Oh. kawan-kawan dah. Maaf. Tolong, skeleton, my army. Jangan. Lah. Yeah. No. Eh. Wih, dia boleh manah lah guys. Terbang. Win. Yes. You can die, my hand. Terbang. Wih, kau punya helmet mati. Wih, kau mati. Apa, helmet tak penting. No. Yes. Tak apa, access set point kat sini. Let me die, bro. Ja. Oh. Oh. Vampy bunuh SL. No. Enemy spotted. Yeah. Oh, enemy. Oh, enemy. Where are you? Yep. Mati ke? Oh, yep. Hey, my wall. Sorry. Hey, Mika, mana port aku? Dia ke bunyi rek. Ah, dulu konduktor, jangan sebab dulu. Oi, dia tinggal aku. Cepat dulu. Kenapa ni? Saya tinggal aku. Kenapa? Tu main group tu Baby punya ke? Yelah. Ah, tak apa, aku boleh bercakap dengan Baby. Don't worry. Sebab SP nyanyi lagu Sengsaka Biru. Tak sebut tak ada. Copyright. Jadi boleh ambil boyak. Boy aja. Yang hang tembak aku kenapa? Terlambat. Tui. Apa CP? Salam! Bapak tolong CP! Net pere? Tolong masuk semua palau sekarang! Palas? Palau! Palau! Aduh! Bisa tuan! Wanah! Tolong please! Masa sini! Tak kacau bubu! Aku tak reject!
Itu maksudnya menjadi oh. Bukan dulu Mika yang buat. Eh, kau tak ada bukti nak tutup apa. Ni apa dia? Siapa kat sini? Dulu gali je terus. Lepas tu nanti dia masuk dalam chest kat belakang ni. Oh, PVP. Tak, Mika, jangan tembak sat, jangan tembak sat. Kau tengok dia berjadi tak? Kau tengok dulu. Ah, yes, dia menjadi. Dia menjadi. Ya, dia menjadi. Dulu dekat kan? Dekat sini kan? Sini! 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 Dekat sini! Eh, apa buat ni? Nak design. Nak design? Nanti aku panggil, aku saja nak korek. Lepas tu nak bagi design balik. Dah kau pergi hancurkan lagi, kenapa? Tak ada design lah, buat kat rumah dulu. Atas tak faham ni aku tak guna dah. Okay. Dah kenapa dia pakai itu? Eh, dulu, jom lah kita pergi nether apa. Cari skeleton, wither skeleton punya head. Ah, lepas ni je dah sampai dah apa tu nether fortress. Ni, kita itu punya dah cari berjalan jauh gila. Rupanya dekat je. Mana? Dari itu. Ingat Bambi punya rendah sistem jauh ke? Bambi sana! Sini! Jauh. Alas dia aku tengah pukul tu! Sini! Sini! Mana? Biarlah si man! Masalahnya Bambi dah tak dharma. Kasihlah Bambi sikit. Biar. Bila apa TikTok sekarang? Uish. Banyak apa funny moment Mika yang edit. Ya, yang sebab yang sebelah kiri netherite, sebelah kanan diamond. Ah. Tadi ada hero datang ke orang. Oh. Tembak, tembak, tembak. Tembak, tembak. Tembak betul betul eh. Baik. Eh, bot, let's go. Kita tahu, kita tahu. Kau ambil video tu tinggal MP sebab tu kau hi. Betul buat balik. Lari, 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 lari. Kita kena kejar dengan langgan. Okay, spin it, Eddie. Okay, let's go. Gerak, gerak, gerak. Oh, dah sampai malas. Pergi belok. Serah malas. Serah malas. Gerak, go. Jalan, jalan. Naik dulu, naik. Naik, baby. Best. Sit, sit. Kita kena lari pada lanun-lanun tersebut. Okay, bergerak dah. 3, 2, 1, go, Mika. Pukul up boat tu. Okay, CB jangan Mika, CB jangan MP. Mika lari, Mika. Lari, lari Mika. Mika lari, Mika lari. Dorong ni, dorong. Cuba dulu, cuba. Let's go. Tengok mana. Let's go. Lari, lari. Nak macam budak-budak kita ni. Kena riang. Korang? Sebelik, sebelik. Sebelik. Dulu terbang. Mana dia pun? Mana dia pun dulu? Tak. We're coming. Mika dengan ni yang sedang mencari jalan. Lancar keserangan! Kamu kat sini lah. What are you shooting at? Ya, lagi. Ini je. Apa benda? Apa benda apa ni? Ah, smart choice tadi. Ah, tengok. Rapi? Haji, dia duduk dengan aku sekejap. Halo, guys. Dah cepatlah korang ni buat masa. ML, sini. MLG sini. Sisi. Yeay. Cepatlah, cepat. Yeay. Telepon aku. Tengok ni. Kasih pikau. Masa nak lapar. Ni mana air tu? Yeah. Ni lapar pop clutch ni. Tengok ni. CP tak nak join. Belakang ni, belakang ni. Tengok ni. Mana? Oh. Okay dah. Ha. Okay. Apa ni? Oh, paket. Oh, okay. Okay, share again. 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vampy, wey. Vampy, wey.
Okay. Selfish. Ah, apa kata? Selfish jual ikan. Aku tak lagi kata dia selfish. Tukar bah. Okay, you selfish. No, okay. Sell crab. Selfish jual ikan. Itu sell, ini sell. Nur, astagfirullahalazim. Wah. Ah, pepe, pepe, dah, dah, sini. Okay. Alright, sipil tak lu. Okay, boleh bagian bawah tu. Okay, dulu letak. Dia pancai kat ni. Okay, letak, letak, letak belakang tepi kau. Jadi semua tu tiba. Bampi. Bampi. Dan. Tak suka. Eh, lari. Run. Run. Run for your life. Hey. Dia akan meletup, dia akan meletup. Aku lupa nak buat bagi lagi tinggi. Okay. Fire in the hole. Eh. Aduh. Oh, aduh. Ini agak worse, I don't know. Oh. Bagi bagi call dah. Kamu si biar. Bila baik. Aduh. Boleh dah MVC dia arrow. Siapa nak final hit final? Mika, go. Eh, korang, korang main dulu lah. Tak isi kena talik eh. Kita ada benda yang kena bawa lah. Dia tu dia investment ke kalau tak ada. Tak ada. Dia kena dapat